Okay, hi, Hasan. My name is Ian. Nak tunjuk cara cara makan pink lady. Okay? Nak mantap, nak cantik, nak gebu tengah raya ataupun selepas raya. Okay, jangan lupa grab pink lady sebut. Okay, cara cara makan dia. Air mesti kena setengah tau, nampak? Air Zira ambil memang setengah. Zira tak ambil penuh, okay? Sebab ni nanti kembung perut kan, bila penuh kan? Kita ambil dua kapsul. Kalau bagi yang nak berisi ke nak. Nak cantik, nak sarik-sarik macam tu. Saya buka dia kapsul. Nak gebu, nak gebas, nak mantap. Jangan lupa grab pink lady 2 kapsul setiap pagi. Kalau yang nak berisi, okay, nak badan berisi, nak solid-solid molik macam tu, boleh ambil waktu malam 2 kapsul sebelum tidur. Tapi kalau yang nak kurus ataupun nak badan shape, body mantap, kan? Ambil 2 kapsul pagi atau sebidik pagi, sebidik malam.